Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita memulakan insya-Allah pengajian pada malam ini di dalam kitab Fathul Qarib, syarah bagi kitab Abu Syuja' karangan yakni Al-Imam Muhammad bin Qasim Al-Ghazi. Kita berdoa mudah-mudahan Allah memberkati insya-Allah pengajian ini dan menjadikannya sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan selamatkan kita daripada segala bala, daripada segala bencana di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah pengajian pada hari ini kita akan masuk ini kepada bab yang disebutkan sebagai bab al-laqit. Ini adalah perkataannya seperti mana yang penulis ini, beliau mengatakan faslun fil laqit. Tapi sebelum ini kita masuk kepada bab ini, yang mana bab laqit ini maksudnya anak buangan. Ini maksudnya kalau seorang itu dia jumpa bayi misalan di tengah jalan, apakah hukum ahkam ini yang bersangkut paut ini dengannya. Dan saya sebelum ini saya letak di poster kita akan masuk kepada kitab faraid. Sebenarnya kita insya-Allah tidak lama lagi kita akan masuk pada kitab faraid, sebab kita masuk ini kepada kitab al-laqit, bab laqit ini. Selepas ini ada wadi'ah. Mungkin minggu depan kita masuk wadi'ah. Selepas itu baru insya-Allah kita akan masuk kepada bab faraid insya-Allah taala. Sebelumnya saya teruskan ini berkenaan dengan laqit. Kita ulang kaji sedikit apa kita membicarakan pada kali yang lepas, yang mana kita masih membicarakan berkenaan dengan luqatah, yakni hukum ahkam ini yang sangkut paut dengan barangan yang dijumpai. Dan akhir sekali kita membicarakan berkenaan dengan 4 jenis luqatah. Penulis membicarakan tentang 4 jenis ini luqatah. 4 jenis luqatah. Yang pertama sekali adalah barangan yang biasa, yakni barangan yang bertahan lama seperti emas dan perak. Dan seperti mana kita mengatakan, apabila seseorang itu jumpa sesuatu barangan, sama ada wang ataupun barangan dan sebagainya, maka kalau sekiranya dia mahu memilikinya, maka diwajibkan ke atasnya melakukan i'lan. Diwajibkan dia melakukan i'lan. Maka yakni selepas ini 1 tahun, kalau sekiranya tidak ada orang yang claim barangan yang tersebut, maka dia boleh menggunakan barangan tersebut. Tetapi kalau sekiranya pemiliknya datang kembali, maka diwajibkannya untuk dia mengganti. Ini adalah jenis ini yang pertama. Jenis ini yang kedua, yakni penulis ini mengatakan di sini dia mengatakan wadarbu tsani ma la yabqa 'ala ad-dawam ka ta'ami ratbi. Jenis ini yang kedua adalah makanan yang tidak boleh tahan lama, seperti makanan-makanan yang basah. Maka dalam keadaan yang seperti ini, orang yang menjumpai makanan tersebut, maka dia ada 2 pilihan. Dia mengatakan aklihi wa rughmihi, yakni sama ada dia memakan makanan tersebut ataupun dia membayar ganti ruginya. Perkara yang kedua adalah dia menjualnya dan simpan harga bagi makanan itu. Ini yang beliau mengatakan. Jadi orang yang menjumpai makanan diberikan dua pilihan. Maka kali yang lepas saya memberikan misal, satu orang jumpa nasi lemak. Saya menggunakan nasi lemak sebagai misal, dan kebetulan pula ada jemaah pula yang bekerja di sebuah tempat kedai makan misalnya. Kadang-kadang orang terlupa nak bawa balik makanan mereka. Jadi kebetulan ada orang yang menanyakan soalan ini, maka jawapan kita boleh lihat ni dalam bab ini, luqatah ini. Jadi pilihan ini yang pertama, kita kena lihat kepada keadaan. Sekarang misalan kita jumpa nasi lemak. Kita lihat keadaan nasi lemak ini. Kalau sekiranya kita tidak memakannya, dia akan basi. Adakah yang ini kita biarkan dia basi? Misalan kita tak jumpa orang yang hilang makanan ini, misalnya yang tidak mengambil makanan ini. Maka pilihan ini yang pertama adalah kalau sekiranya kita meninggalkan yang ini dibasi, kita memakannya. Tetapi dalam masa yang sama, kita harus faham, diwajibkan kita membayar ganti rugi. Kalau sekiranya pemilik dia datang, ini misalnya keesokan harinya pemilik datang mengatakan, semalam saya tinggalkan nasi lemak ini di sini. Mana nasi lemak saya nak balik.
Misalan yani. Jadi kalau sekiranya kita sudah memakannya, maka kita mengatakan kepada orang ini, baiklah saya bayar ganti. Berapa nasi lemak ini? $3.50 misalan. Kita bayar yang ini $3. $3.50. Ini adalah pilihan ini yang pertama. Pilihan ini yang kedua adalah kalau sekiranya nasi lemak itu masih baik, kita jual. Misalan harga pasaran $3.50, kita jual $3.50. Ada orang beli. Kita simpan yang ini wang tersebut. Keesokan harinya pemiliknya datang menanyakan mana nasi lemak saya, kita berikan kepada dia $3.50. Dan kita terus terang dengan dia, kita mengatakan kalau saya tak jual ataupun saya tak makan, dia akan basi. Dan awak datang keesokan harinya, sudah biasanya ini orang tidak akan datang, betul ke tidak? Ini hanya misal. Kalau ini orang nak cari balik ini dia punya nasi. Biasa ini kalau kita tertinggal makanan misalan, kalau tempat yang jauh dan sebagainya, kita halalkan saja. Betul ke tidak? Melainkan kalau makanan yang banyak dan kita sempat ini mengambilnya, ada perkara ini yang berbeza. Tadi orang kalau kerja di kedai makan, biasanya ada customer misalnya dia dah order makanan, dia lupa nak ambil. Lepas itu dia tak datang. Lepas itu dia tidak datang. Dan sebahagian ini orang buang ini makanan tersebut. Maka ini satu kesilapan. Jangan kita buang. Maka tidak dibolehkan kita membazir, membuang makanan adalah perkara yang diharamkan ini dalam Islam tanpa sebab. Maka kita boleh memberikan kepada orang miskin, kita boleh memakannya misalan, kita boleh menjualnya, hatta kita menjualnya misalan. Dia kalau datang balik misalan, dia kalau order misalan mutabak ke ataupun dia order makanan dan sebagainya, dia tak datang, kita jual ini benda tersebut. Walaupun dia sudah bayar misalan. Jadi kalau dia datang ini kita kasih dia yang baru. Kita kasih dia makanan yang baru. Ini adalah jenis yang kedua, yang berkenaan dengan menjumpa makanan. Maka jumpa makanan berbeza dengan jumpa duit. Ini seperti mana kalau kita faham apa yang saya membicarakan tadi. Kalau jumpa duit ini dia boleh bertahan lama, hatta yang ini 10 tahun yang ini pun duit ini boleh bertahan. Kita jumpa emas ini misalnya, dia boleh bertahan atas 100 tahun. Maka ini berbeza dengan makanan, sebab makanan jenis ini yang tidak boleh bertahan. Maka kalau kita jumpa makanan, kita diberikan dua pilihan. Sama ada kita memakannya dan kita menggantikan harganya, ataupun yakni kita menjualnya dan kita simpan harganya supaya kita dapat memberikan kepada pemiliknya apabila ini dikembali mengambilnya. Ini adalah jenis ini yang kedua. Jadi saya secara ringkas saja saya membicarakan ini sebelum kita masuk kepada bab yang seterusnya. Perkara yang ketiga, penulis ini mengatakan ma yabqa bi'ilajin. Yakni benda-benda yang boleh kita simpan. Dia makanan tapi boleh tahan lama. Nampak tak? Dia beza sikit. Tadi makanan basah, ta'am ratb. Penulis mengatakan ratb yakni makanan ini yang basah. Yang ketiga pula adalah makanan yang boleh disimpan. Seperti apa? Seperti buah kurma. Seperti buah kurma misalnya. Kalau kita ada kurma yang basah, misalnya kita boleh keringkan kurma tersebut. Dia ada di tamar. Maka ini boleh tahan lama. Buah kurma tamar ini kalau yang kering, dia boleh bertahan ini berbulan. Dia boleh bertahan yang ini berbulan. Maka hukumnya ada sedikit dan berbeza. Dia mengatakan ma yabqa bi'ilajin ka ghutabi fayaf'alu ma fihi al-maslahatu min bai'ihi wa hifdhi samanihi aw tajfifihi wa hifdhihi. Orang yang jumpa ini dia ada pilihan. Sama ada dia lihat kepada keadaan. Sama ada dia jual ini buah kurma ini. Misalnya kita jumpa satu kotak buah kurma. Jumpa di tengah jalan misalnya. Maka kita tanya orang yang ini tidak ada yang ini yang claim ini misalnya. Kita ada pilihan. Sama ada kita jual ini buah kurma ini dan kita simpan harganya. Dan selepas itu pilihan ini yang kedua adalah kita simpan yang ini kurma tersebut. Tanpa yang ini kita menjualnya. Sebab kurma ini selagi mana dia boleh tahan lama. Selagi mana dia boleh tahan lama. Maka dia memberikan misal tamar. Yakni kalau sekiranya seorang itu jumpa rutab, yakni kurma basah, dan dia boleh keringkan yang misalnya menjadi tamar, dan dia boleh menyimpannya beberapa bulan, maka dia boleh yang mengambil pilihan itu untuk menyimpan dan untuk tidak menjual. Ini adalah jenis ini yang ketiga. Yang keempat pula orang yang jumpa binatang. Ini yang dia mengatakan warabi' ma yahtaju ila nafaqatin kal hayawan. Satu orang yang jumpa yang binatang yang memerlukan kepada nafkah, yang maksudnya makanan dan minum. Satu orang yang jumpa yang kambing misalnya, ataupun jumpa yang lembu misalnya, dan ataupun ayam misalnya. Dan ayam ini memerlukan kepada makanan, kambing ini memerlukan kepada makanan. Maka binatang ada dua jenis yang mengatakan wahwa darban. Satu orang ini kalau jumpa binatang, maka dia mengatakan binatang ini ada dua jenis untuk kita memahami ini hukumnya. Yang pertama yang penulis ini mengatakan hayawanun la yamtani'u binafsihi. Jenis ini yang pertama adalah binatang yang tidak dapat menjaga dirinya. Maksudnya tidak dapat menjaga dirinya daripada binatang buas. Ini seperti binatang ini seperti apa?
Ini seperti misalan, yakni seperti ayam. Ini adalah seperti binatang seperti ayam, kambing, lembu. Ini adalah jenis ini binatang yang dia tidak dapat mempertahankan dirinya. Yakni kalau datang ini binatang buas, ini habis, ini akan dimakan. Kalau sekiranya kita jumpa di padang pasir misalan, seekor ayam ini misalan, dan kita mengetahui kalau kita tidak mengambil ini ayam ini, dia akan dimakan oleh binatang buas. Sebagai misal, ataupun ayam ini akan mati ini misalan. Jadi ini adalah misal jenis ini yang pertama, binatang-binatang yang tidak dapat mempertahankan dirinya daripada binatang-binatang daripada binatang yang lain ataupun hatta daripada manusia. Dia tak dapat melarikan diri ini misalan kalau ada orang ini yang nak mengambilnya. Fahuwa mukhayyarun baina aklihi wa ruhmi samanihi. Maka dia ada pilihan, sama ada kita memakannya. Misalan kita jumpa seekor ayam ini misalan di padang pasir, dan kita tahu yang binatang ini dia tidak dapat mempertahankan dirinya. Maka kalau kita tidak mengambilnya dan sembelihnya misalan dan memakannya, nampak-nampak yang ini dia akan dimakan yang ini oleh binatang buas ini dan sebagainya. Maka kita boleh mengambilnya dan selepas itu kita sembelih dan kita memakannya. Kita sembelih dan memakannya. Kalau sekiranya pemiliknya datang, maka kita bayar ganti rugi. Ini yang dimaksudkan. Ayam ini seekor ini berapa? $10 misalan, $5 misalan, maka kita membayar. Kita membayar ini kepada pemiliknya kalau dia datang. Maka ini dibolehkan. Nampak tak? Ini dibolehkan. Ini adalah yang pertama. Yang kedua ini dia mengatakan au tarkihi wa tatawwu' bil infaqi alaihi, ataupun yakni kita menjaganya dan kita mengeluarkan daripada duit kita sendiri yakni untuk memberikan makanan yakni kepada ayam ini ataupun binatang ini. Tetapi bila kita mengeluarkan duit daripada duit kita sendiri, maka pemilik ini kalau datang ini misalan dia tidak boleh claim. Ini isunya. Jadi itu sebab penulis ini mengatakan tatawwu'. Yang ini tatawwu' ini maksudnya volunteer. Ada binatang yang dijumpai, kita volunteer ini menjaga yakni binatang itu. Yang ketiga adalah kita menangkapnya dan kita menjualnya dan kita simpan ini harganya. Ini adalah 4 yakni jenis luqatah yang disebut yakni oleh penulis Al-Imam Ibn Qasim Al-Razi. Jadi insya-Allah yakni hari ini kita akan meneruskan kepada bab yang seterusnya. Yakni selepas itu ini jenis jenis ini yang kedua, belum habis lagi ya. Jenis ini yang kedua adalah jenis binatang yang dapat mempertahankan dirinya daripada binatang yang buas. Seperti apa? Seperti unta misalan. Unta ini dia adalah jenis ini binatang yang dapat mempertahankan dirinya. Yakni unta bukan yang jenis binatang yang dia siapa-siapa yang boleh tangkap. Ia bukan ini semudah itu. Yakni dia boleh mempertahankan dirinya. Dia boleh mempertahankan dirinya. Sama juga dengan kuda yang ini misalan. Dia boleh mempertahankan dirinya. Maka binatang yang ini seperti ini, kalau sekiranya kita menjumpanya di padang pasir, tidak dibolehkan kita mengambilnya. Sebab ada pemiliknya dan dia boleh mempertahankan dirinya. Hatta kalau kita tidak mengambilnya sekalipun, maka dia boleh hidup. Dia boleh hidup dengan sendirinya di padang pasir ataupun di hutan yang ini misalan. Maka binatang seperti ini berbeza dengan ayam. Ayam kita boleh yang ini mengambilnya, tetapi unta tidak dibolehkan yang kita mengambilnya. Haram yang ini hukumnya. Akan tetapi penulis ini mengatakan, kalau sekiranya dia menjumpai binatang ini di tempat kampung misalan ataupun di city, yakni hadar ini di sini maksudnya sebagai kampungan, tempat yang mana yakni kita tinggal yakni misalan, maka dia ada pilihan. Dia ada pilihan seperti mana tadi kita mengatakan, sama ada dengan kita menjualnya ataupun kita menyembelihnya dan sebagainya. Jadi di sini yang penulis membezakan di antara padang pasir dan binatang ini yang berada ini di dalam kawasan yang tempat ini tinggal. Sekarang ini insya-Allah ini kita akan masuk kepada bab al-laqit. Jadi sekali lagi seperti mana saya mengatakan tadi, laqit ini yang dimaksudkan dengan laqit adalah anak bayi yang dijumpai. Misalnya, dan ini banyak berlaku zaman sekarang. Hatta di Singapura pun ini berlaku kadang-kadang. Kita kadang-kadang dengar kes ini misalan, ada subhanallah, saya rasa tahun lepas ada seorang bayi yang dijumpai di tong sampah misalan. Nauzubillah min zalik. Dan tidak diketahui ibu bapanya. Kadang-kala
kalau di negeri Islam biasa berlaku bayi itu di depan pintu masjid. Jadi orang pagi-pagi yang ni solat subuh nak datang ini ke masjid, jumpa ini bayi. Yang ni biasanya ibu bapa misalnya sudah tidak mau anak lagi. Bayi itu dia tidak mahu. Dan ini berlaku yang ni, subhanallah. Jadi ini yang kita maksudkan dengan laqit. Jadi asal yang perkataan laqit yang dijumpai. Yang dijumpai. Jadi dia asal yang daripada perkataan laqit, yang ni maksudnya malqut. Yang ni yang dijumpai. Maka penulis ini mengatakan faslun fil laqit. Yang ni hukum ahkam yang bersangkut paut ini dengan bayi yang dijumpai. Jadi sebelum luqatah membicarakan tentang benda yang selain manusia. Yang ni satu orang yang jumpa selain manusia, sama ada jumpa binatang ataupun jumpa barangan. Tapi kalau kita jumpa manusia yang ni misalan bayi yang ni misalan ataupun orang gila yang walaupun sudah baligh, hukumnya sama yang ni seperti laqit. Yang ni dijumpai. Kadang-kadang ada orang gila misalnya hilang. Kadang-kadang yang ni dia hilang dan sebagainya. Maka hukumnya sama. Penulis ini mengatakan wa idza wujida laqitun, apabila bayi ini dijumpai, yakni bayi yang ini dijumpai laqit biqari'ati tariq, yakni dijumpai yakni di tengah jalan. Jadi tengah jalan ini boleh jadi tengah jalan, boleh jadi di dekat ini kawasan perumahan, boleh jadi yakni di kampung, boleh jadi di desa, boleh jadi di mana-mana sahaja. Yakni maksudnya tempat awam ini misalnya. Dan kita tidak mengetahui siapa ibu bapanya. Fa'akhdhuhu wa tarbiyatuhu wa kafalatuhu wajibatun 'alal kifayah. Maka hukumnya ala fardu kifayah bagi seorang muslim untuk mengambilnya, dan begitu juga hukum ini menjaganya adalah fardu kifayah. Apakah yang dimaksudkan dengan fardu kifayah? Fardu kifayah ini dia adalah kewajipan ke atas satu masyarakat, yang mana kalau sekiranya tidak ada orang di dalam masyarakat tersebut yang melaksanakannya, maka semua yang orang Islam akan menanggung dosanya. Ini yang kita maksudkan fardu kifayah. Yang dimaksudnya di sini, kalau sekiranya kita ada seorang bayi yang dibuang ini misalnya di tengah jalan dan tidak ada orang yang mengambilnya. Misalnya ada orang yang dia jalan dan dia tengok bayi, dia tak peduli misalnya, dia teruskan perjalanannya. Maksudnya ada orang Islam yang mengetahui ada seorang bayi di tempat ini dan tempat itu, dan tidak ada orang ini yang mengambilnya, yang menyelamatkannya misalnya, Sebab bayi, kalau kita biasanya kalau bayi ditinggalkan begitu, biasa dia akan nangis dan sebagainya. Orang biasa akan tahu. Tapi kalau sekiranya tidak ada orang ini mengambilnya, maka semua yang orang ini di satu masyarakat, semua yang ini menanggung ini dosanya. Dan kalau bayi itu meninggal dunia dalam keadaan sedemikian, maka semua yang ini umat Islam ini akan di kawasan itu yang ini menanggung dosanya. Tetapi kalau satu orang ini mengambil misalnya dan menjaganya misalnya, buat sementara, sebab ini nanti kita akan membicarakan, dia hakim yang ini harus lihat ini kepada perkara ini. Bukan maksudnya semua orang ini ambil bayi dia boleh jaga. Ada hukum mahkamah yang khusus ini baginya. Tetapi kali yang pertama untuk menyelamatkan nyawa bayi ini adalah fardu kifayah. Siapa sahaja, sama ada orang yang adil ataupun orang yang fasik, wajib kita mengambil ini bayi ini dan kita menjaganya. Maksudnya supaya dia tidak meninggal, dia tidak mati. Kita menjaganya, memberikan kepada susu ataupun letak di tempat yang selamat ini misalnya, takut ini ditendang oleh orang ke dan sebagainya, sebab di luar bahaya. Maka ini semua hukumnya adalah fardu kifayah. Penulis ini mengatakan wala yukarru fi yadin illa fi yadin aminin. Selepas ini kita mengambil ini bayi ini, sekarang ini kita sudah mengambilnya. Siapakah yang boleh menjaga bayi ini? Seperti mana saya mengatakan tadi, bukan maksudnya orang yang jumpa dia menjaganya. Tak semestinya. Apabila seseorang itu menjumpai seorang bayi, maka dia harus melaporkan ini kepada mahkamah. Ini zaman dahulu ini, hatta dalam negeri Islam. Yang ini kita lihat orang Islam, umat Islam ini daripada umat yang pertama sekali ada sistem mahkamah yang terperinci. Ini adalah daripada kebanggaan ini kita ini umat Islam. Apabila Nabi SAW ini sampai di Madinah, maka dia mengasaskan negeri Islam. Dalam masa yang sama Nabi SAW ini mengasaskan mahkamah, sistem mahkamah. Bagaimana kalau sekiranya ada pengaduan dalam jual beli, pengaduan dalam masalah nafkah,
pengaduan dalam kes cerai, pengaduan dalam kes kezaliman, pengaduan berkenaan dengan kes jinayah, maka Nabi SAW ini di Madinah, beliau adalah seorang hakim. Bukan saja beliau yakni rais, yakni presiden ataupun prime minister yang menjaga tentang isu-isu politik ini pada ketika itu, tetapi dalam masa yang sama Nabi SAW dia adalah seorang qadi. Itu sebab bila kita baca hadis Nabi, ada seorang wanita datang kepada Nabi SAW ini mengatakan dia dizalimi oleh suaminya misalnya, ataupun dia diceraikan oleh suaminya, ataupun dia nak minta cerai dan sebagainya. Banyak ini kita lihat kisah-kisah. Dan Nabi SAW ini menjatuhkan hukum, yakni menjatuhkan hukum sebagai seorang qadi. Ini adalah daripada kelebihan ini agama kita. Dia agama kita yakni merangkumi yakni semua yakni aspek yakni kehidupan yakni manusia kesemuanya. Jadi apabila seorang bayi dijumpai di sebuah masyarakat, ini kita membicarakan yang tentang negeri Islam. Nanti saya akan membicarakan sikit insya-Allah ini tentang negeri kita ataupun negeri-negeri yang sekarang ini secara umum. Negeri Islam sikit lebih kurang sistem ni begitu, yakni diwajibkan bagi orang ini untuk report. Kalau dalam bahasa kita panggil mesti report. Sama juga hari ini satu orang jumpa bayi misalnya, apa kita buat? Yakni kita akan pergi police station, betul ke tidak? Kita tak terus ini ambil bayi ini, kita letak ini di rumah kita. Kalau tak nanti menjadi masalah kalau sekiranya ada orang ini komplain ataupun kebetulan orang ini ada kehilangan, ibunya hilang ini bayi ini dan sebagainya, dan dapat tahu ini kita pula yang mengambil dan sebagainya, supaya mengelakkan diri kita daripada tomahan. Melakukan aduan yang ini di mahkamah. Ini kisahnya. Maka hakim ini akan memilih siapa yang boleh menjaga bayi ini. Jadi di sini dia mengatakan illa fiyadin amin. Orang yang menjaga bayi mesti ada amanah. Maka hakim tidak boleh memberikan bayi ini kepada orang yang tidak ada amanah. Jadi dia mesti ada amanah. Dan dia mesti seorang Muslim. Ini semua akan membicarakan. Bayi ini terus kita menghukumkan dia sebagai seorang Muslim. Walaupun kita tidak mengetahui ini tentang latar belakangnya. Mungkin di negeri Islam ini misalnya, kebanyakan ini orang yang bukan Islam ini misalnya, ada kemungkinan bayi ini daripada orang yang bukan Islam. Selagi mana kita tidak mengetahui, maka bayi ini apabila diambil ini oleh orang Islam, oleh kerajaan yang Islam, maka kita menghukumkan dia sebagai seorang Muslim, dan hanya Muslim saja yang boleh menjaga bayi yang dijumpai ini. Dan dia mesti ada amanah, ini bukan orang yang fasik. Ini juga adalah daripada syaratnya. Fa in wujida ma'ahu mal anfaqa alaihi. Kalau sekiranya di sisi bayi ini misalnya ada wang, kadang-kadang kala ada orang ini dia buang bayi misalnya, dia letak duit dalam bayi ini. Jadi orang ini yang menjumpanya sekurang-kurangnya dapat menggunakan duit tersebut ini untuk membiayai bayi ini. Maka kalau sekiranya ada wang, maka hakim itu akan menggunakan wang tersebut ini untuk membelanjakan atas bayi tersebut. Kalau sekiranya dijumpai wang ini bersamanya. Ini sebenarnya ini matan Abu Syuja' ya. Tapi tak apa ya. Sekarang kita masuk kepada kitab Fathul Qarib ini. Kitab Fathul Qarib ini syarah ini bagi kitab Abu Syuja'. Jadi apa tadi saya baca adalah dia punya matan yang ni Abu Syuja'. Jadi ini adalah untuk memberikan kepada kita overview yang ni tentang masalah ni. Sekarang ini kita masuk kepada kitab Fathul Qarib ini di bawah ini. Ini adalah syarahnya. Maka penulis ini mengatakan wa huwa sabiyun manbudhun la kafila lahu min abin aw jaddin aw ma yaqumu maqamahuma. Yakni definisi bagi laqit, dia adalah bayi yang dibuang, tidak ada orang yang menjaganya, sama ada bapanya ataupun datuknya. Dan sama hukum ini dengan bayi adalah al-majnunul baligh, seperti mana saya mengatakan. Taib. Selepas itu ini dia mengatakan al-majnun maksudnya orang yang gila. Orang yang gila yang hilang ini juga dikirakan sebagai laqit. Wa idza wujida laqitun bima'na malqut biqari'ati tariq fa akhadahu minha wa tarbiyatuhu wa kafalatu wajibatun 'alal kifayah. Ini seperti mana kita mengatakan fardu kifayah. Fa idza iltaqatahu ba'dun mimman huwa ahlun li hadanatil laqit saqata al-ismu 'anil baqi. Kalau sekiranya ada orang yang mengambil bayi tersebut dan menjaganya, maka dosa diangkat daripada semua umat Islam yang lain. Seperti mana yang tadi saya mengatakan. Fa in lam yaltaqidhu ahadun asimal jami'. Kalau semua orang ini tidak mengambil bayi, semua orang ini berdosa dalam masyarakat itu. Walau alima bihi wahidun faqad ta'ayyana alaih. Kalau sekiranya ini syarah ini bagi tadi kita membicarakan matan Abu Syuja'. Ada penambahan ini sedikit. Sekarang kalau sekiranya tidak ada orang mengetahui tentang bayi ini kecuali satu orang saja.
Misalan bayi ini dibuang di tempat yang ulu. Tidak ada orang ini mengetahuinya. Kebetulan orang ini sedang cycling ini misalan di tempat tersebut. Dan dia mengetahui kalau dia tidak mengambil bayi ini akan mati terus ini. Tidak ada orang yang akan pergi tempat ini. Tempat ini misalan yang terpencil ini misalan. Maka sekarang ini penulis mengatakan fayata'ayyan alaih, diwajibkan ke atasnya untuk mengambil bayi ini. Kalau sekiranya dia tidak mengambilnya, maka dia akan menanggung dosanya. Ini adalah misal. Jadi kalau sekiranya satu orang sahaja yang menjumpainya, maka diwajibkan ke atasnya ini untuk mengambil. Kalau sekiranya dia mengetahui tidak ada orang lain yang akan mengambil. Tapi kalau sekiranya dia tahu ramai orang ini di tempat itu, dia tidak mengambilnya, orang lain mengambilnya, khalas. Kita mengatakan dosa itu terangkat. Dosa itu terangkat. Wa yajibu fil asahi al-ishadu ala iltiqatihi. Sekarang kalau kita jumpa bayi dan kita mengambilnya, maka diwajibkan mesti ada saksi. Diwajibkan mesti ada saksi. Apa maksudnya di sini? Sekarang ini misalan satu orang ini jumpa bayi di tengah jalan ataupun di depan masjid ini misalan. Dan selepas itu dia memanggil dua saksi. Dia mengatakan, kamu yang saksikan sekarang ini, saya jumpa bayi ini pada waktu ini dan waktu ini. Dan pada bayi ini ada kain misalnya, dia menifatkan apa yang ada pada bayi ini, sama ada duit ke tidak ada duit, ataupun barangan yang ada pada bayi ini, misalnya bayi ini ada pakai gelang ini misalnya, ataupun anting-anting dan sebagainya. Semua ini ditulis masanya, barangan yang ada pada bayi tersebut, tempatnya, semua yang ini ditulis dan disaksikan. Jadi zaman sekarang ini senang saja. Kalau kita pergi polis, ini yang polis ini menanyakan. Kita ada polis akan buat report, betul ke tidak? Yang ini polis akan buat, polis ini report. Ini dalam polis report ini semua ini kita punya IC, kita punya nama, di mana kita jumpa bayi ini, pukul berapa, apa yang ada pada bayi ini dan sebagainya. Jadi kalau zaman sekarang ini segala-galanya yang ini akan dilakukan ini oleh polis. Zaman dulu ini sikit pun sama juga. Mahkamah yang ini akan uruskan. Jadi kita apabila kita mengambil ini bayi tersebut, maka kita mesti ada saksi. Ini bila kita pergi kepada mahkamah. Kalau sekiranya seseorang itu tak sempat pergi kepada mahkamah, misalnya zaman dahulu misalnya tak sempat kepada mahkamah, dia mesti cari saksinya sendiri. Kalau sekiranya pergi mahkamah, tentu sekali ini mahkamah ini ada saksi. Jadi penyaksian adalah wajib fil asah. Ini penulis ini mengatakan fil asah. Maksud daripada asah, perkataan ini asah ini, maksud di sini kita ada khilaf di antara ashab. Yani ashab Syafi'i berbeza pendapat. Adakah diwajibkan penyaksian ataupun tidak diwajibkan penyaksian? Maka penulis ini mengatakan fil asah, yani pendapat yang paling kuat daripada khilaf di antara para ashab, diwajibkan ini penyaksian. Diwajibkan penyaksian dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Wa asyara al-musannif bi syartil multaqit. Yani penulis ini mengatakan wa asyara al-musannifu li syartil multaqit biqaulihi. Penulis membicarakan tentang syarat orang yang menjumpai bayi itu. Al-multaqit, orang yang menjumpai bayi. Apakah syarat-syarat ini baginya? Maka dia mengatakan wala yukarul laqitu illa fi yadin amin. Yani orang yang akan mengambilnya dan menjaganya, pertama sekali mesti ada amanah. Ini dalam matan Abu Syuja' hanya sebut amanah. Tetapi penulis ada melakukan tambahan lagi. Ada syarat-syarat ini yang lain. Selain daripada amanah, dia mengatakan hurin. Orang yang jumpa mesti orang merdeka, bukan hamba. Dia mesti seorang Muslim, bukan kafir. Mesti Muslim. Yani orang yang menjaga bayi ini tidak dibolehkan kita memberikannya kepada orang yang bukan Islam. Haram ini hukumnya. Maka yang menjaganya mesti ini seorang Muslim, supaya kita menjaga akidahnya. Sebab bayi ini kita menghukumkan sebagai bayi yang Muslim, yani bukan non-Muslim. Rashid, yani Rashid ini maksudnya seseorang yang dapat melakukan transaksi, yani seseorang yang mempunyai kepintaran, yani bukan orang yang lembab misalan, ataupun orang yang mudah ditipu dan sebagainya dan tidak dapat menjaga dirinya, sebab ini akan membawa mudarat kepada bayi yang dijumpainya. Maka ini adalah syaratnya. Dari beberapa syarat yang kita ada di sini, kita ada 4 syarat. Ini adalah syarat bagi multaqit. Syarat ini bagi orang yang menjumpai bayi. Fa in wujida ma'ahu ay al-laqit, kalau sekiranya dijumpai bersama bayi tersebut, malun anfaqa alaih. Ini seperti mana kita mengatakan tadi, kalau dijumpai harta, maka diberikan kepada bayi tersebut
diberikan kepada orang yang ini menjaganya sebagai nafkah yang ini ke atas bayi yang ini tersebut. Jadi dia mengatakan anfaqa alaihi al-hakim minhu. Maka hakim akan menggunakan wang tersebut sebagai pembiayaan yang bagi bayi tersebut. Kalau sekiranya hakim ini memilih seorang ini untuk menjaga bayi tersebut, maka harta daripada yang dijumpai di sisi bayi itu akan diberikan kepada orang yang menjaganya, dan dia boleh menggunakan wang tersebut ini sebagai nafkah yang ini ke atas bayi tersebut. Akan tetapi fa in lam yujad ma'ahu, kalau sekiranya tidak yang ini dijumpai bersamanya harta, fa nafaqatuhu fi baitil mal. Fil baitil mal. Sekarang ini kita jumpa ini bayi ini misalnya dia tidak ada harta di sisinya. Dan hakim sudah memilih orang ini yang menjaga bayi ini. Dia lihat orang ini masya-Allah ada amanah, muslim. Yakni orang yang bijak ini misalnya boleh melakukan transaksi. Dia boleh jaga dirinya, boleh jaga bayi ini. Zaman sekarang ini pun sama juga. Yang ini berkenaan dengan apa yang mereka mengatakan fostership ya. Kalau sekiranya seseorang itu dia nak jaga bayi misalnya bayi seperti ini, government akan lihat ini orang ini ada kemampuan ke tidak kemampuan, rumah ni bagaimana ya ni, kalau dia jaga bayi ni mana dia letak ini bayi ni. Jadi kita lihat kerajaan kita di Singapura ini, mereka juga ada hukum mahkam ini yang bersangkut paut dengan perkara yang ini seperti ini. Maka dalam Islam ini kita ada ini hukum-hukum ini seperti ini. Hakim ini akan melihat ini kepada keadaan ini. Hakim ini kalau zaman sekarang kita mengatakan government, orang ini yang diberikan ini kuasa kerajaan, dia yang akan memastikan anak-anak ini yang dijumpai, anak-anak yatim ini mesti ada orang yang memberikan nafkah ke atasnya. Kalau sekiranya tidak ada duit, maka diwajibkan ke atas hakim ini untuk membiayai bayi ini daripada Baitul Mal. Baitul Mal adalah wang yang umum bagi umat Islam di negeri Islam. Maka kita mengambil sebahagian wang ini daripada Baitul Mal dan kita memberikan nafkah yang ini kepada bayi yang ini tersebut. Maka sekarang ini kita sudah habis membicarakan yang ini tentang hukum ahkam yang bersangkut paut ini dengan laqit. Maka seterusnya kita ada bab yang dikenali sebagai bab wadi'ah, dan seperti mana saya mengatakan tadi, selepas ini bab wadi'ah insya-Allah kita akan masuk kepada bab faraid, dan selepas ini bab faraid kita akan masuk ini kepada bab nikah, dan selepas ini bab nikah insya-Allah kita akan masuk kepada bab jinayat sampai ini habis ini kitab. Dan untuk pengetahuan ini jemaah sekalian, kitab ini Fathul Qarib ini saya rasa kita dah daripada awal ini kita mula di Masjid Khalid ini dah masuk 6 tahun. Daripada 2014 kita belum lagi khatam lagi. Sebab yang ini kitab ini kita agak besar, 2 jilid, hatta terjemahannya 2 jilid, dan dia merangkumi yang ini semua ini aspek ini dalam ilmu, semua aspek dalam ilmu fikih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik dapat ini kita mempelajari ini kitab ini. Kitab ini adalah kitab yang barakah, kitab ini yang diwasiatkan oleh ulama-ulama kita, dan ada terjemahannya. Ini terjemahannya. Kalau kita lihat ini terjemahan ini kitab ini, dia dipanggil apa? Fikih yang ini idola. Saya pun tak tahu kenapa yang ini dipanggil fikih idola, tapi namanya adalah Fathul Qarib. Jadi ada terjemahan. Biasa apa yang jemaah di Masjid Khalid ini mereka menggunakan terjemahan ini. Jadi bahasa Arab ada juga ini bahasa Melayu ini di sisinya. Naam. Saya rasa yang ni kita tangguh yang ni minggu depan yang ni untuk membicarakan tentang wadi'ah. Kalau saya nak membicarakan wadi'ah yang ni takut dia tergantung. Tapi mungkin yang ni saya memberikan sedikit yang gumusan yang tentang wadi'ah. Wadi'ah ini dia seperti apa? Misalnya yang ni saya ada harta misalnya, dan saya minta tolong kepada kawan saya untuk simpankan harta saya. Jadi kawan saya mengambil harta saya dan simpan di rumahnya. Ini yang kita maksudkan dengan wadi'ah. Jadi wadi'ah dia adalah yang ini sesuatu simpanan. Maka dalam Islam kita ada hukum ini seperti ini, dan penulis ini mengatakan disunatkan kita menerimanya. Misalnya kalau satu orang ini misalnya dia nak pergi luar negeri, misalnya dia ada wang ataupun emas, dan dia takut kalau sekiranya dia bawa emas ke semuanya bersamanya takut hilang, kena curi dan sebagainya. Jadi dia minta tolong jirannya misalnya, tolong simpankan emas saya misalnya, ini letaklah bawa kat mana-mana tempat yang
apa tu, yang selamat ini misalan. Jadi disunatkan bagi jirannya itu untuk menyimpankannya. Ini dia mendapatkan pahala ini. Ini adalah daripada perkara kita menolong orang. Dan Nabi SAW ini dulu di Makkah, beliau menyimpan harta orang yang berpergian. Dan itu sebab ini beliau terkenal sebagai Al-Amin. Nabi SAW dikenali sebagai Al-Amin, yang orang yang amanah. Daripada kerja Nabi SAW adalah menyimpan wadi'ah. Dia menyimpan wadi'ah. Jadi orang semua percaya kepada Nabi SAW. Sebab ini di Makkah pada zamannya tak ramai orang ini yang boleh dipercayai. Maka Nabi SAW yang manusia yang paling dipercayai oleh kaum Quraisy. Jadi sehingga selepas Islam sekalipun, selepas ini dia mendapat wahyu, orang yang bukan Islam tetap ini meletakkan wadi'ah di sisi Nabi SAW. Dan apabila Nabi hijrah ke Madinah, ada wadi'ah yang disimpan olehnya bagi fulan bin fulan, bagi fulan bin fulan yang bukan Islam. Maka dia mewasiatkan, dia menuliskan, dia memberitahukan kepada beberapa orang yang di Makkah itu untuk mengambil hartanya daripada fulan bin fulan, daripada fulan bin fulan. Ini adalah daripada amanah Nabi SAW ini. Walaupun orang yang memeranginya, dia tetap berlaku amanah kepada orang tersebut dengan memulangkan harta barangan mereka. Ini adalah daripada sebab ini ramai orang ini masuk ini ke dalam agama Islam pada zaman Nabi SAW. Yang ini mereka memerangi Nabi SAW, tetapi Nabi SAW ini tetap menyimpan amanah. Tetap yang ini tidak menipu sesiapa pun, ataupun tidak mengambil harta daripada sesiapa pun, ataupun tidak pernah mengkhianati daripada sesiapa pun, walaupun daripada musuhnya. Maka ini subhanallah adalah daripada sifat Nabi kita SAW. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik ini dan hidayah. Dan saya tidak mengetahui sama ada soalan ke tidak ya. Minta maaf ya. Saya tengok sekejap. Kalau sekiranya ada soalan, saya jawab sekejap. Kalau tidak ada, insya-Allah ini kita akan kalau kita akan tangguhkan insya-Allah ini pada minggu yang akan datang ini insya-Allah. Alhamdulillah tidak ada ya. ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واختم بالصالحات أعمالنا وآجرنا الله يا كريم بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Orang ini yang menjaga bayi mesti ada amanah. Maka hakim tidak boleh memberikan bayi ini kepada orang yang tidak ada amanah. Jadi dia mesti ada amanah. Dan dia mesti orang Muslim. Ini semua akan